Okay, hi, assalamualaikum. So, saya sekali ni nak tunjuk dekat hamba satu mesin yang antara mesin yang famous yang selalu menjadi rebutan customer kita, iaitu mesin kawah. So, di belakang saya ni adalah mesin kawah hitam. Okay, mesin kawah hitam yang sesuai untuk masak dodol sambal hitam. Okay, kalau tengok dia punya kawah dia memang hitam lah. Ha, konsep dia cast iron dan dia punya bilah main dengan bilah kayu. Kalau nak add on teflon, kena ada harga yang lain lah. So, selalunya customer memang akan pakai bilah kayu sebab nak kekalkan rasa dan nak bagi tekstur tu tak berubah walaupun guna mesin. So, kalau nak tahu harga untuk mesin kawah ni, boleh tengok di website kami iaitu kedaimesinmakanan.com. Jangan lupa subscribe YouTube channel kami di Waffiy Industry. So, sebelah sana tu adalah satu mesin yang antara hot juga tapi selalu customer daripada kenal lah. Okay, iaitu mesin kawah dari Taiwan. Cuba korang tengok. Okay, kita akan pergi sebelah sana nanti. So, mesin kawah daripada Taiwan ni antara mesin yang selalu menjadi pilihan usahawan yang mana nak upgrade dari segi production. Okay, yang kelebihan mesin daripada Taiwan ni, dia macam robot. Dia boleh pusing sekitar kawasan kawah ni. Maksudnya dia boleh cover semua area. Jadi kita dah tak perlu support daripada kita untuk pastikan sentiasa sama rata seimbang macam tu. So, dan ini kawah ni, kedudukan kawah ni boleh dialihkan. Contoh macam ni sekarang ni, kita just tolak dekat tepi tu. So dia akan duduk dalam keadaan yang baik lah, cukup di sebelah tu. So yang ni berapa liter ni saya kena check. Saya anggarkan dalam 80 liter. Hak ni 80 liter yang paling kecil. Hak ni dalam 200 liter ataupun 150 liter. Saya rasa 200 liter yang paling besar tu. Okay, kalau tengok dia punya bilah dia adalah bilah teflon yang tebal dan memang berkualiti. So, kepada usahawan yang nak memikirkan untuk masa in future, kalau nak mohon halal, nak pastikan production daripada itu dapat halal. So, sangat sesuai direkomendkan untuk pakai mesin kawah jenis Taiwan ni. Harga dia memang mahal sikit tapi berkualiti. Okay. Sekian dulu daripada saya. Jangan lupa subscribe dan Waffiy Industry YouTube channel kami. Bye.